Lesson 9. Lesson 9. P. Ped. Pel. Pem. Pen. Pet. Pet. R. Reg. Rem. Ren. Rep. Rat. Tab. Tab. Ted. Tag. Ten. Tap. Tax. V. Val. Van. Vet. W. Wag. Wax. Was. Was. Y. Yak. Yam. Yep. Z. Zag. Zap. Lesson 10. Lesson 10. Ab. Cab. Dab. Gab. Jab. Lab. Neb. Tab. Ed. Bad. Cad. Dad. Fad. Gad. Had. Led. Mad. Pad. Sad. Ted. Egg. Bag. Gag. Jag. Leg. Neg. Reg. Sag. Tag. Wag. Zag. Ek. Yep. L. Cal. Gal. Hell. Hell. Sal. Oval. M. Cam. Dam. Ham. Jam. Pam. Ram. Sam. Yam. An. Ban. Can. Dan. Fan. Jan. Man. Pan. Ran. Tan. Van.
App. Cap. Gap. Lap. Map. Nap. Rap. Sap. Tap. Yep. Zap. As. Gaz. Has. Was. Was. Bus. Loss. Pass. At. Bat. Cat. Fat. Cat. Mat. Net. Pat. Rat. Set. Vat. X. Fax. Lex. Max. Tax. As. Yes. Jazz. And. Band. Hand. Land. Sand.